sekarang ada 5 baki lagi yang sayugia jangan dilambat-lambatkan, jangan ditangguh-tangguhkan. Ada 5 lagi. Dan tadi menghormati tetamu, jangan ditangguh-tangguh lama. Spontan memuliakan tetamu dengan jamuan ala kadar. Kalau indah ada lebih-lebih, ala kadar. Sekarang ada 5 lagi baki perkara yang tidak wajar ditangguh-tangguh. Pertama, sembahyang. As-salah, sembahyang. Bila sudah masuk waktu, hukumnya wajib dibuat. Mesti disegerakan. Jangan ditangguh-tangguh. Jangan ditunda-tunda. Ayo, indah mengapa? Masa panjang lakat. Melimpang dulu sekejap. Lama-lama tertidur. Indah mengapa? Asyik menyangkul di kabun. Kedengaran orang bahang. Indah mengapa? Panjang lagi waktu. Cangkul punya cangkul. Indah sadar. Waktu silap-silap habis. Ini sembahyang ini jangan tangguh-tangguh. Masuk waktu, buat. Kalau tidak ada halangan betul-betul, masuk waktu saja buat. Mesti disegerakan, jangan tangguh-tangguh. Rebut fadilat awal waktu. Awal waktu itu namanya ridwanullah, keridaan Allah. Pertengahan waktu rahmatullah, rahmat belas kasihan Allah. Dan akhir waktu maghfiratullah, keampunan Allah. Orang-orang Islam, orang-orang beriman, mereka amat berhajat kepada redha Allah. Kalau kita dapat redha Allah, semua anu di belakangan ini tadi kita dicapai. Redha Allah kita ni dapat, rahmat Allah kita ni dapat, keampunan Allah kita ni dapat. Kalau redha dapat. Sebab itu redha itu utamakan. Untuk dapat keredaan Allah, segerakan sembahyang pada awal waktu. Maka dengan itu insya-Allah dapatlah kita rahmat Allah dan dapatlah kita maghfiratullah, keampunan Allah. Kan cantik tu, cukup cantik. Itu mengenai sembahyang. Jangan dilambat-lambat. Yang kedua, perkara kedua, jenazah. Jangan dilambat-lambatkan pengebumian jenazah. Karena rumah jenazah itu sudah menunggu. Non jauh di sana. Negerinya sudah menunggu. Non jauh di sana. Di sini bukan lagi rumahnya. Di sini bukan lagi negerinya. Rumahnya, negerinya bernama barzakh. Karena itu jangan simpan-simpan. Hantarlah dia ke negerinya dengan segera. Berkata ulama, jenazah itunya berseru-seru kepada kita yang hidup ini dengan berkata, ikrami dafni, laisa makani bainal ahya. Kehormatan untuk saya, kemuliaan untuk saya ialah mengkebumikan saya. Kerana bukan tempat saya lagi di antara orang-orang yang hidup.
bukan tempat saya lagi. Oleh itu, wahai para yang hidup, orang-orang hidup, jika kamu betul menghormati saya, memuliakan saya, kebumikan saya lakas-lakas. Itu. Dua tu, dua. Perkara tiga, seorang perempuan yang dipinang oleh lelaki yang kufu dengannya, selama lelaki itu kita tahu kufu dengan anak kita perempuan, dan kita tahu lelaki itu mukmin dan bertakwa orangnya, maka terima, nikahkan mereka. Jangan tangguh, jangan tolak. Timbang terimanya di sini kufu mengikut Islam lah, taraf mengikut Islam. Yang mukmin, beriman, dan orangnya saleh, bertakwa, terima. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Apabila datang kepada kamu meminang seseorang yang kamu suka dia ada agama dan dia amanah, maka kamu kahwinkanlah dia. Kecuali kalau kamu lakukan ini akan mendatangkan fitnah di bumi dan kerusakan besar, itu lain salah. Tapi kalau tidak ada apa-apa, kita sudah cukup tahu ini seorang lelaki baik, meminang, orang mukmin, amanah, orang saleh, terima. Berkata Al-Hasan radhiyallahu anhu, "La tuzawwiju bintaka illa litaqiyyin." Janganlah engkau kahwinkan anak perempuanmu kecuali dengan lelaki takwa. Nabi pun cakap macam itu, ulama pun cakap macam itu. Ini kriteria yang betul menurut Islam. Tapi ada orang di dunia ni, kita ni lihat dalam drama-drama, orang memilih pangkat, memilih kaya, mukmin, takwa, amanah, belakang kira. Pilih ada kereta besar, pilih ada rumah besar, pilih ada banyak tanah, pilih seorang koprat, ahli koprat, mukmin, takwa, amanah, belakang kira. Itu kebanyakan jalama. La ilaha illallah. Ini dunia sementara, saudara. Kekayaan sementara, sekelip mata ia boleh habis. Pangkat sementara, sekelip mata ia boleh turun. Tetapi sifat mukmin, sifat takwa,
sifat saleh, sifat amanah dibawa mati. Jadi mana kita mau pilih? Yang bersifat sementara atau yang dibawa mati? Ini masalah, saudara. Ini masalah orang-orang memilih jodoh. Jangan lihat warna berkilau-kilauan di hadapan mata. Yang dapat dilihat zahir, tetapi kalinga rahsia dalaman manusia, rahsia dalaman manusia kalinga, sifat mukminnya, sifat amanahnya, sifat takwanya, sifat salehnya. Ini insya-Allah kita tidak akan kecewa. Ibu bapa yang fokusnya ke arah ini insya-Allah tidak akan kecewa. Untuk anak-anak, perkara keempat, ini lumrah. Juga jangan tangguh-tangguh, jangan tunda-tunda. Kalau mampu segerakan, kurang mampu pun segerakan. Ad-dainu, yaitu hutang. Apabila hutang sudah cukup tempohnya, bayar. Tidak boleh ditangguh-tangguh. Kalau ia dibayar beransur, ada perjanjian untuk bayar ansur, juga mesti ditepati perjanjian itu. Kalau perjanjian tiap-tiap bulan bayar pada setiap awal bulan misalnya, dalam perjanjian bayar. Jangan sebulan bayar, 5 bulan tidak bayar. Ini juga masuk kategori melambat-lambatkan hutang. Berhutanglah dengan cara jujur. Insya Allah, Allah menolong. Kalau kita jujur berhutang, Allah menolong kita. Ini bukan cakap saya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man akhadha malan nasi yanwi ada'ahu addallahu anhu, wa man akhadha malan nasi yanwi itlafahu atlafahu Allah." Artinya, barang siapa mengambil harta manusia, yakni berhutang, dengan niat untuk membayarnya, saya berhutang, insya Allah saya akan membayarnya. Niat saya, tidak payah zahir kepada orang, akan mengkabulkan niatnya, dapatnya membayar, insya Allah. Dan barang siapanya Nabi yang mengambil harta manusia berhutang dengan niat mahu membinasakan harta orang itu, yakni tidak mahu membayarnya, niscaya Allah akan membinasakannya. Yakni orang yang berhutang sedemikian itu tidak akan selamat. La ilaha illallah. Macam-macam cara yang tidak selamat. Barangkali kalau orang buat research, orang buat kajian, para siswa membuat research, macam ini, mana orang-orang yang berhutang, yang selamat, yang tidak selamat, dapat tahu, boleh tahu.
Orang yang biasa berutang dan bayar, ia mengabun hutang, bang. Ini orang Brunei mengabun hutang. Kerah sipulan berhutangnya senyap-senyap, dia bayar. Pergi lagi kerah sipulan lain berhutangnya senyap-senyap, dia juga bayar. Pergi lagi ke tempat lain berhutang, dia bayar. Sanangkah orang ini? Mana sanang? Walaupun dia berduri, tapi tidak sanang. Ia punya damir, ia punya sukma yang tidak sanang. Nah, ini maksud atlafahu Allah. Allah akan membinasakannya. Membinasakannya itu bukan mematikan diri dia, bukan. Kalau mati lebih baik pulang. Membinasakan dalam makna yang tidak sanang. Nah, ini masalah. Oleh itu ada peringatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peringatan tentang bahaya hutang ini, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nafsul mayyiti mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda. Artinya, diri si mati tergantung-gantung, jiwa si mati tergantung-gantung karena hutangnya, sehinggalah hutang itu dibayar. Artinya hutang ini membubut sampai ke mati. Bukan sudah mati habis, tidak. Pada suatu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil seseorang dari kalangan para sahabat. Orang itu menjawab, labbaika ya Rasulullah, saya datang menyahut panggilan Tuhan wahai Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam lantas bersabda kepadanya, inna ruha mayyitikum mahbusatun ala babil jannah lam yadkhulha fa'addi ma alaihi minad dain. Artinya, lagaunya seorang lelaki, ia tahu lelaki ini, ia bersabda, artinya sesungguhnya yang beritahu kepada lelaki ini, si mati kamu, tidak tahulah siapa, istri orang atukah, anak orang atukah, bapa orang atukah, mama orang atukah, wallahu alam. Tidak ada memberitahu dalam hadis ini. Tapi Nabi memberitahu, si mati kamu, tentu tahu orang itu sendiri, si mati kamu sedang tertahan di pintu syurganya Nabi, tidak dapat masuk, maka bayarkanlah hutangnya olehmu. Maknanya oleh karena hutang tidak dapat masuk syurga. Ampai-ampai sudah di pintu syurga, orangnya orang baik apa ni? Ampai-ampai sudah di pintu syurga, masuk saja lagi, tapi tidak dapat, dihalang oleh hutang. Oleh itu Nabi, bayarkan segera hutang orang ini, supaya dia dapat masuk ke dalam surga. Begitu saudara, begitu saudara. Jangan senang-senang, oh bank sekarang ini senang beri hutang, ayo kita berhutang. La ilaha illallah, orang tidak tahu risiko hutang. Perkara penghabisan yang kelima, yang tidak boleh ditangguh-tangguh juga, tidak boleh dilambat-lambat, tidak boleh ditunda-tunda, ialah taubat. Taubat. Kalau kita ni rasa berdosa, cepat-cepat bertaubat. Jangan tangguh-tangguh. Jangan tunggu-tunggu. Jangan tunggu setahun lagi baru taubat. Jangan tunggu sebulan lagi baru taubat. Jangan tunggu, tidak pas seminggu lagi lah baru nak taubat. Jangan.
Jangan tunggu sehari lagi baru mau taubat. Dan malah jangan tunggu sejam lagi pun baru nak taubat. Jangan. Pintu Allah Subhanahu wa taala tidak pernah tertutup. Pintu manusia tertutup. Mana kita ni mau ke naga selalu juga rimas. Keraja banyak. Tapi Allah pintunya tidak pernah tertutup. Cuma kita ni tidak mau masuk saja. Kita ni hamba ni tidak mau masuk pintu Allah Subhanahu wa taala. Padahal pintu Allah tidak pernah tertutup. Berdoalah banyak-banyak. Pintu Allah terbuka. Dia mendengar kita ni. Bertaubatlah banyak-banyak. Pintu Allah sentiasa terbuka. Dia terima kita ni punya taubat. Jadi mengapa tidak masuk? Masuk. Jangan tunggu-tunggu. Mengapa tidak boleh tunggu-tunggu taubat? Sebab mati itu boleh serta-merta. Kalau sudah mati, tidak lagi ada cerita taubat. Rugilah kita. Mana ada orang tahu bila mau mati? Mati boleh datang serta-merta, saudara. Ada orang jatuh pokok mati. Malah ada orang jatuh katil mati. La ilaha illallah, jatuh katil. Dan ada orang dalam tidur mati. La ilaha illallah. Karena itu Allah Maha Pengasih, Maha Pengasihan, memberi ingatan kepada kita dengan firman-Nya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laysatit taubatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtul an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adzaban alima. Tafsirnya, dan tidak ada gunanya lagi taubat itu bagi orang-orang yang melakukan kejahatan sehingga apabila seorang dari mereka hampir mati. Kalau sudah gargara, sudah orang nazak, tidak lagi guna taubat. Dia berkata, sesungguhnya aku bertaubat sekarang. Sedang taubatnya itu sudah terlambat. Dan sama saja seperti ini orang-orang yang mati sedang mereka itu dalam keadaan kufur, yakni kafir. Untuk mereka itu telah kami sediakan azab siksa yang pedih. Nah, ini dia. Taubat ini, saudara, Allah bukan mau formality. Macam kita sentiasa sikit-sikit formality. Berdaftar untuk masuk periksa, berdaftar untuk dapat bantuan, berdaftar. Mesti daftar, formality. Tapi Allah tidak memerlukan formality. Orang kan bertaubat tidak perlu mendaftar, tidak perlu pergi ke Rah Mufti, saya akan bertaubat. Tidak perlu. Tidak perlu ke mahkamah syar'i, ke mahkamah syara'. Saya akan bertaubat, Tuan Hakim. Tidak perlu, saudara, tidak perlu. Allah tidak memerlukan formality. Anytime. Kita bertaubat, Allah dengar. Tidak perlu ada majlis. Bersunyi-sunyi
sunyi di atas tikar sembahyang seorang diri bertaubat. Boleh. Tengah memandu kita ni bertaubat. Tengah berjalan, tengah berkabun, tengah menangkap ikan, boleh bertaubat. Tidak perlu formaliti. Itu kehebatan Allah. Itu kemurahan Allah. Itu kebesaran Allah. Tidak sama dengan kita ni. Kita ni mabuk formality, tapi Allah tidak payah. Taubat itu boleh kita jadikan pakaian. Kita mesti jadikan pakaian taubat. Kita jadikan dia pakaian. Kita buat dosakah atau tidak buat dosakah, kita taubat. Kita bukan tahu. Kadang-kadang kita mana tahu yang kita sudah buat dosa. Siapa beritahu kita? Kita kadang-kadang lupa yang kita sudah buat dosa. Jadi mengapa tidak cepat-cepat bertaubat? Setiap masa, setiap ketika kita bertaubat, jadikan pakaian. Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, bila satu masa dia susah menghafal. Kerja ulama-ulama dia menghafal. Dia hafal Quran, dia hafal hadis, dia hafal ilmu. Bukan dia baca saja, dia hafal ilmu. Kerjanya menghafal. Satu masa dia mendapati dirinya payah menghafal. Padahal ini imam syab punya orang. 7 tahun umur sudah hafal Quran. Ini orang syab, bukan calang-calang. Tapi satu masa dia lembab. Dia nak menghafal, tak boleh hafal. Pergi datang ke gurunya mengadu, "Wahai guru, apa ni yang berlaku pada saya ni? Saya nak hafal susah. Saya nak hafal susah." Gurunya yang arif terus menjawab, "Ada ni, engkau berdosa. Kau buat dosa. Taubat." Imam Syafi'i mengingat, apa dosa saya ni? Ingat, indah ada. Apa dosa saya ni? Lama-lama dia teringat juga, oh, masa saya berjalan tadi keluar, saya terpandang seorang perempuan. Terpandang, saudara, bukan pandang. La ilaha illallah. Dia terpandang saja. Seorang perempuan. Jadi gelap. Payah hafal. Jadi taubatlah kawan. Sudah dia dapat punca taubat. Cerah balik. Nah, itu masalah. Jadi dosa itu artinya menutup hati. Dosa itu menutup jiwa. Dosa itu menutup fikiran yang bernas. Jadi kalau kita tahu kedudukan ini, selalu kita taubat, ada titik hitam jatuh di otak kita, di hati kita, kita taubat, bersih balik. Tidak payah operation. InsyaAllah bersih balik. Macam mana nak jadikan taubat itu pakaian? Mudah saja. Baca istighfar selalu.
Astagfirullah. Apa makna astagfirullah? Aku memohon keampunan ya Allah. Aku taubat ya Allah. Samalah makna. Astagfirullah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu panjangnya. Kalau buntaknya cukup astagfirullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi contoh. Baginda dalam satu riwayat sehari membaca istighfar tidak kurang 70 kali. Ada riwayat lain 100 kali tidak kurang. Jadi kita ini berapa kali? Kita ini nih hamba yang fakir, hamba yang hakir. Berapa kali kita istighfar dalam sehari? Nabi sallallahu alaihi wasallam, hamba utusan Allah, hamba Rasulullah yang sudah dijamin syurganya, yang dikatakan maksum. Maksum ini artinya tidak berdosa, pun beristighfar 100 kali sehari, 70 kali sehari. Betapa kita hamba yang penuh dengan dosa ini. Mana istighfar kita? Apa kita buat dengan 24 jam sehari? Berapa kali istighfar kita dalam 24 jam itu? Berbanding dengan tengok televisyen berapa jam sehari? Ada orang kah tengah tengok televisyen filem 2 jam, berapa kali dia istighfar? Tengok bola dalam televisyen, empat pasukan main berapa jam? Ditunggu. Berapa kali istighfar? La ilaha illallah. Ini masalah saudara. Macam mana nak jadikan taubat itu pakaian? Yaitu mudah saja, lazimkan membaca istighfar. Istighfar ini semua boleh jadi. Bukan saja dosa kita terhapus, penyakit insya-Allah boleh sembuh dengan istighfar. Kesusahan, kesempitan, kemiskinan boleh terungkai dengan istighfar. Ulama besar Hasan Al-Basri rahimahullah, orang sakit bertanya kepada dia, "Ya Hasan, aku sakit, apa nak buat? Tolong nasihat." Istighfar, kata Hasan. Baca istighfar banyak-banyak. Kemudian datang lagi orang miskin. "Ya Hasan, hidup saya sempit, susah. Apa saya nak buat?" Kata Hasan, istighfar. Baca istighfar. Orang babal, tidak berapa pandai, tapi mau ilmu, mau pandai mengaji, mau sekian-sekian. "Hasan, saya ini tumpul, otak saya tumpul, tidak masuk ilmu.
Apa nak buat? Baca istighfar. Semua istighfar. Semua disuruh istighfar. Itulah hebatnya istighfar. Hebatnya astagfirullah. Hebat dan hebat. Sekian saja, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.